Abang, abang. Namanya apa? Main FF lah. Okey, cayu. Atik beli diamond eh? Okey. Abang nak 100 diamond. Atik, atik beli 100. Okey. Nanti kita beli eh. Okey. Kenapa adik nak beli 200 diamond? Adik bukan tahu main pun. Sebab ada echot. Oh. Nak custom ke? Jom. Terima kasih.
Mildas Van Gobel Remix Production. Firman Syah on the mix version. Bersama saya, La Arjun The Money from Mixer Production. Ladies and gentlemen, please welcome by Cipir Pro Remix.